orang toreh di pangkal, dia toreh no. Dah mati dah pokok. Datuk Mustafa Muhammad jadi cikgu sekolah tadika. Bagi beg, bagi duit. Ini apa politik 60-an bolehlah. Orang Kelantan ini politiknya matang. Bagi duit dia ambil, bagi beg dia ambil. Tapi dia tetap undi Tok Guru Ning Abdul Aziz. UMNO tak faham lagi. Alhamdulillah, inilah masanya kita nak mempertahankan hak kita. Kalau tidak, tidak ada demonstrasi, tak boleh. Pagi tadi di mahkamah, kes Datuk Seri Anwar, tak boleh berhimpun. Sebelum ini, pakai baju oren tak boleh, pakai baju kuning tak boleh, beberapa minggu yang lepas pakai baju hitam pun tak boleh, puasa tak boleh, mogok lapar tak boleh. Ini negara hukum atau hukum rimba? Polis digunakan, pendakwa raya digunakan. Saudara-saudari akan dengar daripada saudara Siva Rasa nanti bagaimana kes Datuk Seri Anwar yang juga tidak dapat mempertahankan haknya sampai hari ini. Minta bahan bukti tak dapat, minta dokumen tak dapat. Ini kerja apa? Tetapi yang boleh menghukum UMNO dan Barisan Nasional tidak lain dan tidak bukan ialah rakyat Malaysia dalam pilihan raya insya-Allah. Jadi tuan-tuan, rumusan saya ialah kita kena kerja kuat. Tak ada sebab kita nak tubuhkan kerajaan perpaduan. Tak ada sebab. UMNO perasan sorang-sorang. Saya jawab, saya dengan Tok Guru Ning Abdul Aziz hari penamaan calon. Wartawan dia cahat, dia provok Tuan Guru. Dia kata, Tok Guru, macam mana kerajaan perpaduan? Tok Guru duduk sebelah saya. Tok Guru kata, kerajaan perpaduan bagi ambo dah gemulah. Saya pun tak pernah dengar perkataan gemulah. Datuk Zahid Ibrahim mungkin dia tahu. Jadi selepas press conference, saya tanya Tok Guru, gemulah tu apa? Dia kata, gemulah ini bagi orang Kelantan asalnya daripada perkataan dah pulang ke Rahmatullah. Jadi bagi Tok Guru, kerajaan perpaduan ni dah mampus. Dah ditalkinkan. Tak ada sebab kita nak berpadu dengan UMNO. Walaupun istilahnya baik, perpaduan, unity government, tetapi bagi saya, Lanun pun bersatu. Tetapi di laut, Lanun bersatu untuk apa? Untuk rempak hak rakyat. Apakah kita nak bersatu dengan Lanun? Tak payah pergi jauh, Lanun di Selangor cukuplah tuan-tuan. Ini hak rakyat di Ampang, di Kampung Berembang yang berhormat Puan Zuraida sebut tadi. 40 tahun duduk di Kampung Berembang, nak dapat sekangkang kera kerana ini hak kita, tak boleh dirobohkan, dimusnahkan. Hanya Pakatan Rakyat masuk bulan Mac 2008, kita beri ke semua penduduk Kampung Berembang satu unit rumah kepada mereka. Rakyat nak satu rumah, bukan satu mansion, bukan satu istana. Kita tengok dalam surat khabar hari ini, dia kata, dah rumah ini 3.9 juta ringgit sahaja. Kami pagi tadi kita kira di Dewan Undangan Negeri, kita kira tak mungkin 3.9 juta ringgit. Dia kata renovation hanya RM500,000. Dia bolehlah tipu ketua UMNO cawangan, memang layak kena tipu pun. Tapi jangan tipu rakyat. Kita tahu. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, enough is enough. UMNO di Selangor pun sudah gemuloh. Saya guna istilah Tok Guru. Kita kena kebumikan, kita kena talkinkan, kita nak wujudkan perpaduan rakyat Malaysia. Bukan satu Malaysia. Kita dah bincang lama dah.
Datuk Seri Anwar bicara soal perpaduan bangsa Malaysia ini ketika dalam kerajaan lagi. Prinsip woman to se ijaran, maknanya kita ini semua satu keluarga. Najib baru belajar minggu lepas satu Malaysia. Sebelum ni dia lupa, dia ingat satu Mongolia. Itu saya nak masuk bab Mongolia ni. Tapi tak boleh, peguam kita dah ada, tetamu kita dah sampai dan Datuk Seri Anwar pun akan tiba dalam masa 10 minit yang akan datang. Jadi saya berharap pada malam ini kita dengar amanat yang akan diberikan. Mudah-mudahan ini menjadi bekalan kita untuk rakyat Gombak, rakyat Ampang, untuk terus memperkasa perjuangan ini. Saya ucapkan berbanyak terima kasih kepada Angkatan Muda Ampang dan Gombak, wanita, seluruh pimpinan di setiap lapisan termasuk ahli-ahli majlis yang telah memberikan khidmat dan sumbangan mereka bagi menjayakan program pada malam ini. Bagi pihak pimpinan Ampang dan Gombak, saya ingin merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada Datuk Zahid Ibrahim dan yang berhormat Saudara Sivarasa Rasia kerana menjadi tetamu kita pada malam ini. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.